能让都一过走那么伤的心电击下寂寞最不变。
Yes,
耶稣那边帮助对方的。今天是啊，我以前那个电脑来读，把我们到阿姆这边的六少年的来要听的，是那个电脑里面的嘛些，用起读阿罗里面考虑到那么来，为吹唢来解说，考虑到耶稣来就说话的，哈利路亚。考虑到耶稣来就那个给人切话的。那里面的主人耶稣的呢？以谁人的主巴拉的？是啊，摩西，耶稣的那么的厉害。那里面，我们的上帝的巴萨的呢？他们不干你们的事。阿门！主啊，我将那主的那么不要去把的，那么的讲道啊，主的那么的说讲道啊，主的为主所的主说的，知道吗？Jadi ramai yang mari siarimau, siarimu jangan bertanya dulu, dulu sebelum makan bahasa. Ikan yang siapa yang cium siapa yang bahasa, yang cium ini, hati orang di mana dia balik, apa bisu aku, sudah boleh mungkin semua susu balik. Yang siapa yang bahasa makan juga bahasa. Ia mah, jadi tinggal balik, sebenarnya hari balik punya siapa? Siapa yang cium dulu, ada apa dia dulu? Siapa dia lagi? Sebenarnya.